Assalamualaikum dan hai. Hari ni, Cik Mi nak kongsi dengan you all cara pilih bisnes yang menguntungkan. Tips pertama ialah bisnes yang memerlukan modal yang rendah. Apa maksud modal yang rendah ni ialah contohnya keahlian, nilai keahlian yang rendah tidaklah membebankan kepada kita sehinggakan kita perlu pinjam dengan bank. Itu paling penting. Setiap bisnes, sejak nafikan memang memerlukan modal. Tetapi, biarlah modal yang berpatutan yang bawah kemampuan kita dan tidak memerlukan kita untuk menyimpan stok. Okey? Tips yang kedua, bisnes boleh dilakukan di mana-mana sahaja. Jadi, apa maksudnya? Maksudnya, bisnes yang kita boleh buat secara online. Kita boleh buka kedai di mana-mana saja. Kita boleh buka kedai di blog, kita boleh buka kedai di Facebook, kita boleh buka kedai di Instagram. Itu namanya bisnes yang kita boleh lakukan di mana-mana sahaja. Okey? Itulah poin kedua. Kerana dengan model bisnes di mana-mana sahaja, ia secara langsung mengurangkan kos kita untuk kita memulakan sesuatu bisnes. Itu poin kedua yang penting dan korang kena ingat. Tips yang ketiga, bisnes yang menguntungkan ialah bisnes yang boleh kita bina network. Bina network ni pun tanpa batas. Yang kita boleh rekrut orang, kan? Itu dan ciri-ciri bina network ini ialah paling top di Malaysia ialah bisnes MLM. Itulah kuasa bisnes yang paling menguntungkan. Okay? Ready untuk tips yang nombor 4? Okay. Bisnes yang beri kita untung tanpa batasan. Pelik bukan? Adakah bisnes macam tu? Mesin ni Cik Min cerita. Sebenarnya ada, dan peluang inilah yang orang paling suka dengar. Tetapi kita perlulah berusaha, bukannya dengan mudah terpengaruh skim Pak Mantelo. Dan bisnes yang Cik Min cakap inilah bisnes Shakli. Kerana dengan Shakli bukan hanya beri Cik Min untung rucik daripada produk yang Cik Min jual. Tetapi dalam masa yang sama, Cik Min boleh bina network dan dari situ, Cik Min akan dapat bonus kepimpinan. Shakli bayar bonus kerana kami antara yang paling tinggi dalam MLM di Malaysia, iaitu 21%. Dan selain daripada bonus kepimpinan, ada car incentive, iaitu pembelian kereta dan tak ada perasaan pun kita nak beli yang second hand ke atau kita baru ke. Itulah yang biasa Shakli. Shakli beri dalam bentuk duit dan kita tentukan apa yang kita mahu. Dan Shakli juga berikan insentif percutian, di mana percutiannya adalah bertaraf 5 bintang. Masih ragu-ragu lagi dengan bisnes yang ni? Baiklah, Cik Min sendiri dah bergiat aktif sejak tahun 2012 lagi. Dan sehingga kini, Cik Min sedang membina kumpulan sendiri. Dan Cik Min sangat mengalukan anda sebagai downline Cik Min. Boleh call Cik Min di nombor yang tertera untuk info lanjut mengenai bisnes yang menguntungkan keluarga Cik Min. Bye.